jumpa tu tuan nak buang apa? Hak dia makan. Dia makan tak main. Tok Imam bohong. Ha? Tok Imam. Ada ni mahu jadi Imam. Tok Imam. Kenapa ni Imam? Bagi ni surau macam surau lah. Imam. Tok Imam mereka tak pernah lah. Imam. Dia ni Imam. Imam ni pas surau. Dia kan ni lembu sedap tau. Mambil lembu. Banyak apa? Pedah tak? Masak pedah, pedah lah. Banyak. Banyak dah lincang lah.